Thank you.
Hey. Come on.
Fungsi. Saya kan terus. Bismillah. Cantik baju. Arim kasa. Kami yang baik. Ada mi? Sokin dia? Sokin dia? Ada sokin? Tertinggal ke? Ha? Tertinggal? Tertinggal. Baik ada okey lah. Ni baru tu kan? Ni. Bila nak teraman baru nampak untuk tegur-tegur. Nak main. Baru tak pandai-pandai. Kemana?